Budi ini rupanya adalah uh, sepupu kepada Padu. Ah, Padu. Padu saya tak kenal. Di, uh, Padu bin Rafizi. Ah. Budi bin Amir Hamzah. Syaril, okay. uh, kenal tak uh, orang yang nama Budi? Uh, ada beberapa kawan uh, bernama Budi. Budi ya? Hmm. Budi ini rupanya adalah uh, sepupu kepada Padu. Ah, Padu. Padu saya tak kenal. Di, Ah, Padu bin Rafizi, ah. Budi bin Amir Hamzah. Okay. So Padu ni anak kepada Rafizi. Dia lahir beberapa minggu yang lepas dalam keadaan huru hara uh, sebab uh, orang dipaksa. Adakah dia peramatang? Ya, yeah? uh, peramatang adakah? dan orang dipaksa datang untuk uh, menimang, uh, menimang Padu ni. Ya, yeah? bukan semua datang. Saya tak Dan Saya... dengan janji bahawa padu ini akan membesar menjadi seorang yang akan dapat menyelaraskan semua benda. Yang dapat berbudilah. Berbudilah, ha, berbudi lah. Berbudi lah, berbudi. Tetapi bila PM umumkan uh, subsidi bersasar untuk diesel, ramai yang ingat bahawa padu yang sekarang ini dah menjadi seorang uh, dewasa dalam beberapa minggu, uh, akan digunakan sebagai satu pengkalan apa padu eh pengkalan data utama utama hmm. utamalah hmm. Uh, hmm. untuk menyelaraskan subsidi bersasar ni maknanya ni kita Jadi dah isi lah. dah. saya pun dah isi Cara hmm. tak isi sebab T1 uh, dan <laughs> um patut kita guna lah. tapi rupa-rupanya bila diumumkan oleh Kementerian Kewangan beberapa hari lepas diperkenalkan Budi pula uh, Budi ni anak kepada Menteri Kewangan kedua uh, Dato' Amir Hamzah dan Budi ini adalah uh, satu Uh, sistem budi badani melibatkan uh, pemilik kenderaan diesel persendirian individu, budi individu ada juga budi agri-komoditi tapi kita jangan cakap pasal budi agri-komoditi dululah, kita nak cakap pasal budi individu ni jadi mereka yang pendapatan tahunan individu atau pasangan 100 ribu dan ke bawah kenderaan kegunaan persendirian diesel individu, lesen kenderaan motor aktif, kenderaan diesel diisytiharkan uh, semenanjung Malaysia berdaftar di JPJ menggunakan nombor MyCard layak untuk dapat budi budi ni dia akan diberikan RM200 sebulan betul lah eh? RM200 sebulan uh, yang tak layak adalah uh, kenderaan mewah di bawah usia 10 tahun tapi tak disebut kenderaan mewah itu apa ya yeah? masih lagi ada tanda tanya what is kenderaan mewah so ada banyak yang tak layaklah motosikal diesel kenderaan diesel persendirian berdaftar bagi penggunaan uh, syarikat Uh, kenderaan mendaftar sebagai uh, e-hailing dan sebagainya. Okey, tak apalah. Tapi persoalan di sini, coming back to implementation Charil. Hmm. Takkanlah dalam jemaah menteri dia tak tak cakap antara Kementerian Ekonomi dan Kementerian Kewangan sebab orang nak tahu kenapa bila dah umum padu tiba-tiba lahir budi dan mereka nak tahu. So semalam saya bacalah, ada baca uh, ramai banyak juga usaha untuk mempertahankan benda ni. So ada antara hujah yang yang paling ke depan adalah oh padu hari tu tak ada maklumat berkenaan dengan kenderaan. Sebab itu kena buat database yang baru. So bila tak ada maklumat kenderaan supaya tahu eh, kerajaan tahu ketidak sama ada kenderaan itu mewah, bawa usia 10 tahun bla bla bla, kenderaan diesel. Kenapa perlu wujudkan pengkalan data yang baru? yang terpaksa juga cross-check dengan LHDN, kenapa tidak buka balik padu tu dan masuk balik field yang just one field? Apa jenis kenderaan? Bukankah hmm. itu tujuan padu dilahirkan cara? Betul, saya tak ada jawapan kepada persoalan itu sebab saya berkongsi persoalan sama. Dan kedua okay. KJ, kan salah satu kriterianya adalah 100 ribu ya. iaitu data pendapatan yang saya ingat dah ada dalam padu bagi mereka yang uh, mendaftar dan juga uh, mengisi. So itu pun timbul tanda soal. Dan ketiga bukankah uh, konsep padu itu adalah untuk um, memastikan bagaimana penilaian ini dibuat lebih kononnya lebih menyeluruh iaitu menggunakan pendapatan boleh guna disposable income. Ah yes. Bukan hanya pendapatan kasar ataupun pendapatan Betul, isi rumah kan? So di situ pun dah nampak kontradik dengan apa yang digembar-gemburkan selama ini. Jadi tiga permasalahan. Sebab ni padu ni sepatutnya dah ada algoritma dia dah, dah algo hmm. dia dah. Uh, bukan hanya berdasarkan pendapatan asas. Kira hmm. sama ada anak, sama ada tanggungan, whatever lah. So di sini balik kepada LHDN punya database juga. Maknanya di 40 yang 40. So, adalah berdasarkan kepada pendapatan LHDN. So apa gunanya ada padu? Tapi yang menariknya secara bila ada, uh, bila riuh sekampung tentang isu Budi ni uh, semalam dan dua hari lepas bila pengumuman dibuat oleh Pembendaharaan Kementerian Kewangan Malaysia hari ni kalau tak silap saya ada mesyuarat Jemaah Menteri hari ni hari Rabu kita rakamkan episod ini pada 29 hari bulan hari Rabu biasanya hari Rabu adalah hari mesyuarat Jemaah Menteri. Uh, saya yakin Uh, Syaril, bahawa PMX telah mengamuk dalam uh, mesyuarat uh, jemaah menteri. Kata apa benda ni? Dah ada padu tiba-tiba ada budi. Sebab benda ni sepatutnya dah bincang dulu tapi nampak tak bincang. So bila dah huru-hara semalam hari uh, ni confirm. Confirm sebab PMX dia adalah seorang pengurus yang yang hebat. Jadi dia mesti kata, "Eh, takkanlah you all tak boleh sort out benda macam ni." So tampillah tampillah sosok tragic. are you projecting sebab saya boleh bayangkan KJ menjadi bos macam tu sebab saya pernah nampak tak, tak, KJ saya tak dalam aksi saya saya, saya saya tengah puji BMX ni so bila dah kena bambu dia dalam mesyuarat jemaah menteri tampillah sosok tragik uh, tragis uh, dalam uh, yang berdrama KJ Fakir tadi uh, jurucakap rasmi kerajaan yang terpaksa ini bukan salah dia saya defend fan family ya, dia bukan salah dia dia terpaksa cuci cuci keadaan lah Nah, cuci keadaan ni dan dia cakap oh sebenarnya budi adalah untuk mereka yang tak daftar untuk padu. Hmm. <laughs> Saya rasa lebih banyak penjelasan macam lebih banyak lubang yang digali. Hmm. Ya. Yeah, ya. Yeah. So anyway, uh, mungkin ialah uh, uh, benda ni kalau tak perlu untuk I don't know. I don't want to say anymore. Ya yeah, sebab tak disebut dalam kenyataan daripada pembendaharaan Kementerian Kewangan dua hari lepas bahawa ini untuk mereka yang tak daftar untuk padu. So confirm lah uh, maknanya pelaksanaan fumble Kementerian Kewangan dan Kementerian Ekonomi tak cakap dan akhirnya PM telah rotankan mereka hari ini dan terpaksalah uh, Fahmi Fazil keluar dengan statement ini untuk mereka yang tak daftar untuk padu. But anyway, we have to we have to it remains to be seen. Uh, and, and, and this doesn't change. It. Ini tidak mengubah hakikat KJ bahawa kita memang sokong soal uh, penyasaran subsidi ini. Of course. Ini just ini this is just something. Yeah, yeah. This is about. Yeah. Yeah. I, yeah. I, ini, ini teguran manja daripada KS sebab kita sokong benda ni dan kita nak benda ni berjaya. Dan uh, sorry satu-satu satu lagi KJ. Mungkin yeah. ada yang saya tengok ada yang pertikaikan kenapa RM200. Uh, dan ini pun mungkin peluang untuk kerajaan cuba jelaskanlah uh, macam mana hmm. mereka kira RM200 tu. Saya tengok um, kenyataan last ke, uh, PM waktu belanjawan last year, ucapan belanjawan 2024 waktu itu harga diesel bersubsidi uh, adalah RM2.15 ya. Yeah, berbanding dengan harga pasaran waktu tu RM3.75. So kononnya kerajaan menanggung RM1.60 bagi setiap liter diesel. So, kita, kalau kita kira berapa banyakkah jumlah liter yang sebenarnya RM200 itu uh, represent. Uh, lebih kurang 125 liters lah kalau betul saya punya kiraan ni. So, boleh justify lah. Mungkin itu cara boleh justify. Maknanya kerajaan menganggap bahawa secara puratanya orang akan pakai 125 uh, liter diesel. Jadi, mereka yang menjadi penerima budi ini kita cover. RM200 uh, ya. itu ya. so it, it ya. makes sense uh, so, so kena kena ada penjelasan tu lah kalau tidak orang ya. cakap ya. Ya. kenapa RM200 kenapa tak RM300 ni isi sekali ya. je dah berapa so jawapan tu mesti ya, lebih yang, lengkap. Yang saya baca pun lebih kurang macam tu lah Charles on average hmm. orang akan belanjakan RM400 uh, sebulan uh, untuk kereta diesel mereka right. apabila diapung harga, harga tersebut akan jadi RM600 jadi beza tu RM200 lah uh, lebih kurang okay begitu lah. Jadi okay. kena ada penjelasan macam secara kata lah kena ada menteri yang tampil untuk kata uh, secara purata inilah maklumat yang kita terima uh, daripada uh, apa agensi-agensi kerajaan uh, purata penggunaan diesel sebab itu kita bagi RM200 uh, tetapi sekali lagi secara saya setuju bahawa mungkin tidak ada satu plan komunikasi yang yang bagus lah. Uh, ada isu lain?